Nambal tinggi ya, gini nak kau. Hai kamu. Apa ya tu? Kita ni ala babu tu. Baik, mungkin nak kantanya boleh tak kau licik lekak kau yuk kita ni ya. Ini. Ni. Baik, baik, baik. Kau boleh di. Ini ala hai. बढ़िया बैठ बैठ हाले हाले पपिया में बेसो कुछ पपिया नहीं मैं कहना ये उन्हें तो पैसा सब दो पपी लेकिन क्या रहा है यहाँ Ini nak kan gitu? Apa tengok? Mm-hmm.